Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sekarang saya berada di Masjid Tan'im ataupun Masjid Sayyidatun Aisyah radhiyallahu anha, yang mana merupakan tempat memulai niat umrah bagi penduduk Ahlu Makkah. Dan sekarang hari ini saya akan melaksanakan daripada umrah untuk melaksanakan amanah daripada hamba Allah membadal umrahkan daripada almarhumah Mutma'inah binti Kiai Abdul Faqih. Mudah-mudahan Allah terima segala amal ibadahnya, Allah ampunkan segala khilaf salahnya, dan Allah tempatkan beliau di sebaik-baik tempat di dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Sekarang saya akan memulai daripada niat umrahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illahu alhayyul qayyum wa atubu ilaih. Labbaik Allahumma umratan nawaitul umrata badalan an Mutma'inah binti Kiai Abdul Faqih wa ahramtu biha lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika.